Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa kafatil anbiya'i wal mursalin wal malaikatil muqarrabin wa ila a'immatil mujtahidin la siyama imamuna syafi'in wa khususan ila Habib Abdullah al-Haddad wa ila Syekh Idris Al-Khayyat wa ila kulli masyayikhina wa kulli masyayikh wa ila jami'il muslimina wal muslimat syai'ulillahi lana wa lahumul fatiha. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma aftah 'alaina hikmatak wa anshur 'alaina min khaza'in rahmatika ya arhamar rahimin. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azhim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azhim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. InsyaAllah kita sambung muka surat 71. Nah, cerita dah tak? Kau mana? Betul, faslun. Eh? 70. Oh, tak ada habis. Bagi ke apa? 7 berdata. Dan jika wujud anda. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fid darain amin. Dan jika sedikit ia sekalipun reti situ. Eh? Tak stesen molek. Masalah wajib bayar zakat. Ambil mana? Dan sejahtera ia, ia siapa ni? Kita ada kecek. Yang sir itu. Nah. Maka bahwasanya yang sir itu memandang ia, ia sedekah secara sir akan ghadab kemurkaan Tuhan. Dan berganda-ganda ia sir atas sedekah yang nyata itu. Nak dibanding sedekah secara nyata, secara sir itu berganda-ganda lagi tu hebalah ke kita dengan 70 ganda. Jadi baik kita sedekah secara rahsia, orang tak tahu. Sebab 70 ganda daripada nyata kita sedekah, orang tahu ni. Dan sejahtera ia, ia sedekah dengan sir daripada kedatangan riak. Nah, banyak kelebihan sedekah dengan sir ni. Ha, kalau orang tanya apa kelebihan sedekah secara sir, pertama memadai kemurkaan Tuhan kepada kita. Yang kedua, 70 kali ganda dimanis sedekah secara nyata. Yang tiga, selamat daripada nak berlaku riak. Yang mana riak ni membinasa ke segala amal engkau. Dan jangan engkau tinggal bahawa engkau bersedekah pada tiap-tiap hari dengan suatu. Kena sedekah juga tiap-tiap hari. Jangan tak sedekah. Dan jika sedikit ia, ia sedekah tiap-tiap hari itu sekalipun, sedekah dah juga sepesing. Mula sepesing, ada kau sedekah sepesing. Tak apa, bubuhlah masuk dalam tabung masjid. Walaupun bunyi kleking. Allah. Malu buh tabung masjid lah ni bunyi kleking. Neh, orang buh masjid, orang buh tabung masjid tak bunyi dalam ni muka serial, dua ria, lima ria. Ya pun bunyi tabung masjid dalam bunyi kliking. Ha tu nipis benar tu. Kalau go sama kliking, ha bunyi kuat sikit. Tak apa, sedekahlah walaupun sikit sehari-hari. Ha neh, jangan jangan tak sedekah langsung tiap-tiap hari itu kena ada sedekah juga. Ha, kalau boleh kita ada tabung rumah kita, okey.
tabung ikutlah tabung masjid ko, tabung gapo kita letak di rumah kita, tiap-tiap subuh kita letak sepesing sepesing sepesing. Namakan tak ada duit nak ambil pulak, jangan. Tak ada duit ambil guna ni sebentar, janganlah. Ha, guna hak tu buatlah hak tu tu untuk untuk cukup penuh gak awi ke masjid. Ha, umpamanya kita bukan senil pun tak apa. Dan bersegera olehmu dengan dia dengan bersedekah tiap-tiap hari, maka bahawa sebala itu tiada melalui melalui ia bala takdirlah, melalui yakni ia bala akan sedekah. Dengan maksud kata gapo, bala dia tak boleh nak melampaui dengan kita nak sedekah. Jadi dengan makna kalau kata sehari-hari tu kita ada nak sedekah, bala tu tak akan tertipu di atas kita dengan makna terhalang daripada nak berlakunya musibah di atas kita. Dan jangan engkau sia-sia akan orang yang meminta, yang berdiri pada pintu engkau. Berilah kepada dia kalau dia minta ke kita, kita beri ke dia seria ke. Beri air kosong tak apa dah panas tengah hari ni. Wih sejuk-sejuk sikit. Dan jikalau bahawa engkau beri akan dia akan orang yang meminta di pintu engkau tu sebiji tamar je, Allah, berapa ringgit, berapa sen sanya, atau barangnya kurang daripada nyonya sebiji tamar sekalipun, maka pemberian Allah Ta'ala kepada engkau, maka jika maka maka yakni maka kerana ni maka takdiriyah, yakni dengan sebab sebiji kurma itulah mendatangkan pemberian Allah Ta'ala kepada engkau. Jadi kena bui juga walaupun sikit. Dia panggil jangan malu daripada sedikit ni. La haya'a anil qalili innal qalili indallahi kathir. Sesungguhnya hak sedikit di sisi Allah tu Tuhan kira banyak. Jangan malu daripada sedikitnya pemberian kita. Malu lah ustaz, kita nak beri sikit ya ke dia. Jangan malu, builah. Sesungguhnya innal qalil indallahi kathir, bahwasanya benda sedikit di sisi Allah Ta'ala tu Tuhan kira dengan banyak. Maka jika tiada engkau dapat akan barang yang engkau beri akan dia, kita nak dalam rumah tak ada buah tamar, tak ada biskut Mary, tak ada air sejuk, tak ada. Sekarang ni masjid pun ada air kawih tu. Kalau kata rumah kita tak ada apa-apa ni, nak beri duit lagi lah tak ada, miskin menang kita ni. Maka elukkan olehmu akan jawabnya, jawab orang yang meminta tadi dengan lemah lembut. Jangan kasar-kasar. Seperti engkau kata Allahul Karim atau Allahu yu'tina wa yu'tikum. Tuhailah hak maha mulia ataupun tuhailah bermula Allah Ta'ala lah yang memberi ke kami dan memberi ke kamu. Maksud kata kami tak ada ni. Mudah-mudahan Tuhai berilah kepada kami dan kamu dengan pemberian yang sangat banyak. Dan lain lagi daripada perkataan, ikutlah mana-mana perkataan kita sebutlah pada dia tu, perkataan hak elok-elok. Muka surat 70 tu ni, tengah tu Allahul Karim atau Allahu yu'tina wa yu'tikum, dan lain lagi daripada perkataan hak lain. Dan janji yang elok, ni sebutan elok, janjiannya elok. Doa lah, dah ada duit gak mau boleh bagi kau pakcik, mari nak minta. Dan apabila engkau beri akan seorang miskin akan suatu, maka zahirkan olehmu baginya kesukaan. Maksudnya baginya bagi orang miskin tadi tu dengan kesukaan. Masa kita bagi tu jangan masuk muka. Ambil lah. Jangan. Ataupun tak bunyi pun ambil lah gitu, tapi masuk muka.
Nah, beri dia kesukaan pakcik. Ha, biar nampak. Walaupun dalam hati aku nak pakai pun tak cukup yang bagi minta dengan aku. Ha, zahir ke kesukaan. Jadi dia nak terima pun tak ada rasa serba salah. Tak ada rasa malu. Ha, tak ada rasa bersalah. Neh. Dan manis muka habui ke dia. Ha, ambil. Ambil pakcik. Ha, seria tak apa ke pakcik? Oh, seria weh. Nak mandi gapo? Ha, kalau jenis gitu boleh kasar sikit tak apa kali. Orang buri muncul, orang bukan ada duit juga pun. Dan sedarkan olehmu pada diri kamu bahawa yakni akan bahawa seada bagi miskin itu nikmat atas engkau. Ngene. Dan sedarkan olehmu pada diri kamu, yakni pada hati kita, kita kena mari sedar pada hati kita bahawa se, yakni akal bahawa se ada bagi miskin itu nikmat, yakni penghargaan atas engkau, kerana terima nyonya orang miskin daripada engkau akan mata benda yang sedikit. Ha, napa ya, kita kena sedar dari hati kita, kata eh mujulah orang tua ni dalam keadaan kita wis sedikit pun dia nak terima. Ha, dia tidak kata Allah kedekuk ke ataupun kata tak payah bagilah, bo nak bagi seria. Ha, tak, dia terima walaupun pemberian kita pemberian sedikit. Ha, maka kita sedar ke dalam hati kita, tengok ni orang hak terima sedekah kita ni terima pemberian kita walaupun pemberian kita tu tak seberapa. Yang dapat bagi engkau dengan sebabnya, sebab mata benda tu hak sedikit sat ni akan bahagian daripada pahala yang jikalau engkau beri akhir dunia dengan sekaliannya dunia pada membetuli akhir dia akhir hak sedikit tadi, nescaya adalah engkau yang dapatlah boh lebih. Maksud katanya kita beri sedikit ni bandingnya dengan akhirat hak sedikit kita beri ni Tuhan bagi berganda-ganda. Ha, sebab itulah kita ni muju berada lagi di zaman orang masih menerima zakat, masih lagi menerima sedekah. Ha, di akhir berlaku satu zaman tak ada orang dah nak terima zakat, nak terima sedekah ni. Ha, lepas tu waktu tu nak beri ke siapa? Tak ada orang nak dah. Ha, jadi mujulah dengan sebab dia saat ni tu boleh kita melakukan amal jariah kita, buat baik kita. Dan datang pada hadis bahawa sesatu suap makanan itu jadilah pahalanya, pahala satu suap. Tanda dua memang lah tu. Pak ni nak baca kok dia tu susah pula. Tanda dua memang tu boleh. Boleh abro. Kena tanda. Susah pula nak baca. Dan datang pada hadis bahawa sesatu suap makanan itu jadilah pahalanya, pahala satu suap makanan itu. Ha, gitu deh. Di sisi Allah Ta'ala lebih besar daripada Jabal Uhud. Oh, bukit Uhud ni tak ada lah besarnya. Besar dah nama bukit lagi. Nah, patutnya nak banding dengan sesuap kita we makan ke demo tu lebih besar pahala di sisi Allah Ta'ala daripada bukit Uhud. Dan tiada menegah akan dikau kerana takut papa, maka bahawa bersedekah itu ialah yang menarik akhir kekayaan. Jangan kita bimbang dengan kita beri ni kita takut kepada papa miskin. Bahkan dengan kita memberi ni ia tarik ke lagi nikmat-nikmat Allah Ta'ala. Sebab tu dengan memberi ni kalau ibarat kata kalau air sumbak air sekat, mempelari ke air hok sumbak sekat tu dengan pemberi je lah. Ha, kita rasa rezeki kita tak berapa nak mengalir molek, kita beri ke orang. Ha, dengan memberi saat itu dia memecah ke orang panggil hok sumbak pada rezeki kita tu jadi mengalir molek. Rasa sepi hidup, beri. Rasa sepi hidup, beri. Ini kedekut. Orang kedekut tak ada syurga. Walau kanak alimah, walaupun dia orang aneh, kedekut. Tak ada syurga. Kenapa? Tak ada berlaku lagi orang-orang beri ni dia jadi miskin. Tak ada. Kok miskin tu sebelum pada beri lagi, duduk miskin dah. Bukan sebab memberi. Dia bila memberi saat ni, Tuhan bukalah kok-kok lain. Pintu rezeki ni hak Tuhan, bukan hak kita.
Dia biasa kita tengok eh, orang-orang kira ni ke Allah. Susah rezeki dia. Tak berapa nak jalan molek. Ni, cubalah cuba jangan jadi haji bakhil. Haji dah tapi bakhil. Dan bahawa semeninggalkan sedekah itu ialah yang menarik akan ke papa bahkan dengan kita tak sedekah itulah menyebabkan kita saat itu jadi papa. Susah kehidupan kita, sepit kehidupan kita. Maka bahawa sebersedekah itu ialah yang menarik akan kekayaan dia, bahawa semeninggalkan sedekah itu ialah ialah apa? Ialah meninggalkan sedekah tu yang menarik akan kepapek. Hingga bahawa semereka yang berpaling daripadanya, daripada bersedekah oleh dunia. Aneh. Berpaling dengan mana? Jauh daripadanya, yakni tinggal ke tinggal ke daripadanya ini andil matruk, tinggal ke daripadanya nyo bersedekah oleh dunia. Jikalau sedekah ia ia mereka itu nescaya kembali oleh yang berpaling daripada dunia itu berhadap kepadanya, berhadap ini berhadap datang tadi berpaling menjauh. Berhadap ini datang kepada yang kepada mereka tadi. Jadi dunia asal berpaling kepada kita, dia tak hadap ke kita ni, dengan sebab kita beri sedekah, dia mengadap semula ke kita, dia pemari ke kita. Itulah orang panggil kelebihan dengan memberi. Didik dulu beri sedikit tak apa, istiqamah dulu, istiqamah dulu sedikit, sikit, sikit. Rasa boleh dah naik sikit lagi, ha, buat pula. Tapi apa penting istiqamah. Khairul a'mali indallah adwamuha wa in qalla. Sebaik-baik amalan di sisi Allah Taala ialah amalan tu hak berterusan. Neh. Ding tanda. Sebaik-baik amal di sisi Allah Taala amalan tu berterusan walaupun sedikit. Neh ayat ini ni. Neh. Tanda sebaik-baik amalan tu berterusan walaupun amalan tu sedikit. Itulah sebaik-baik amalan di sisi Allah Taala nya. Adwa muha wa in qalla walaupun sedikit. Daripada banyak tapi tak berterusan hak tu kurang molek. Bagus dah daripada tak memberi. Tapi nak banding hak tak berterusan tak memberi, baik hak ni lagi. Dia panggil ada istiqamah. Istiqamah khairu min alfil karamah. Berterusan pada mana-mana amalan tu ialah lebih baik daripada 1000 karamah. Di antara istiqamah para alim murabbi kita, guru-guru kita, apa istiqamah mereka? Mengajar. Mengajar bertukar pun mari mengajar lagi. Neh. Babo suh itu sakit kaki patuh apa semua. Mari bertukar mengajar. Tu gaji tu yang mak kita neh tukar mari mengajar. Nak operik pun mari lagi. Kena mengajilah. Itulah tetap guru. Neh bapa mak mawi ke apa semua. Itu. Mengajar. Bukan boleh habu yang bergapa patah muka dunia. Tapi jiwa dia tu jiwa nak memberi. Itu di antara bersedekah memberinya orang alim dengan mengajar. Ni kita nak mengajar lagi mana? Muka kita tak ada. Tak ada bagi. Nak beri lagi mana? Kena ambil molek lah bagi masa kita nak mengaji ni. Ni, abang dah. Sebelum nikah. Kena ambil banyak. Sebanyak-banyaknya. Kadang menikah tak ada dah, cik? Tak ada dah. Pahal topik. Topik tak lagi. Pahal dah. Topik tak lagi. Mana tak berayak. Sekala berayak, terlupa kok. Hati ni ngaji istiqamah ngaji. Kita ni istiqamah ngaji. Kita kan nak kira ni pun tak mari mengajar, tak baca kitab dah ni. Tapi alhamdulillah lah tu hewi kuasa juga nak baca. Pagi sampai tengah hari petang tidur tak ada.
Nescaya kembali oleh yang berpaling daripada dunia itu berhadap kepadanya, dan seumpamanya nyapohnya dunia tadilah. Dan ketahui olehmu bahawa ada bagi sedekah itu beberapa manafi' manfaat-manfaat yang bersegera. Sedekah ni ada manfaat hak jenis bersegera. Mana? Iaitu pada dunia. Hak bersegera, bersegera tu pada dunia. Dan yang bertangguh, iaitu yang bertangguhnya pada akhirat. Atas muka dunia pun ada habuai dia, akhirat terlebih lagi lah habuai dia yang sebenarnya. Maka tafsiriyah di atas katanya, habuai dunia dan habuai akhirat. Maka setengah daripada manfaat yang bersegera itu bahawasanya, nyo manfaat yang bersegera tu, sedekah itu bertambah ia sedekah pada rezeki. Buat lah. Nih, kita belanja sahabat kita. Ni setengah buat syarat, tak apa kawan belanja ini. Esok dia mau belanja pula kawan. Tak boleh gitu tu. Nak belanja-belanja, dia tak syarat lah. Ni awak gini dia makan, tak makan telur ya. Esok saing dia pula belanja. Oh, ayah. Oh, bagus saing dia nak kena bayar. Nak belanja-belanja. Tak syarat, ada esok demo pula ni. Tak syarat gitu. Takut ada yang terzalimi pula. Dan umur rezeki bertambah, umur panjang, disebut pada nas ni. Nih, orang yang mana bersedekah, rezeki bertambah, umur dia panjang. Dan menolak ia sedekah akan yang jahat, yakni yang jahat dengan makna benda-benda buruk. Nak berlaku kemalangan, insya-Allah tak berlaku kemalangan. Nak berlaku kecurian, insya-Allah tak berlaku kecurian. Nak berlaku kebakaran kau gapo, insya-Allah terlepas daripada benda-benda jahat dengan sebab bersedekah. Sebab tu moleklah sedekah pagi-pagi hari subuh lagi. Selagi mana ada di masjid ni tabung, sedekahlah. Takut bimbang satu hari tak ada dah tabung di masjid. Dan menarik ia sedekah akan sihat badan. Tengok. Jogging janganlah, kasih suka beratus beribu beli. Oh, nak boleh tabung sesing betul ni. Cis betul lah orang gini. Ni. Pasuk beratus. Alat suka beratus beribu. Apa ni? Dah bermajid tadi nak bubu. Oh, malulah. Menyihatkan badan kita. Dia berkat bagi harta. Harta kita jadi comel. Alamat daripada kehasilan harta kita ni, nak kata berkat tak berkat, tengok banyak mana kita boleh buat kebaikan. Kalau katalah gaji kita boleh 5,000, 1,000 kau ikutlah. Kita kira dengan kebaikan yang kita dapat buat banyak mana. Kalau banyak kebaikan kita dapat buat, bui ke dua bapak kita, nafkah ke anak isteri kita, bubuh dari tabung mahdi, batu orang miskin dan sebagainya, tu alamat rezeki kita tu barakah. Tapi kalau kata gaji mahal-mahal boleh duit, beli kita apa tak boleh? Berapa ya ayah kita hanya kira kita. Apa? Kecil ya buat. Konsep besar sikit lah. Nak mengaji biar sungguh. Umum lah ya umum. Habis kecil kita konsep. Apa? Jimat sikit. Kalau besar ni mahal sikit. Berapa ya mahal? Seriak, dua ya. Allah. Nasi sebuku tu tiga, empat ya dah weh. Ya tu dia panggil ilmu ni, dia nak tengok setara mana kita korban ke dia. Ni. Kalau kita daripada Perak boleh mari Kelantan tu, maksudnya ada kesungguhan dah tu. Molek dah. Kan ada kesungguhan-kesungguhan lain. Apa? Beli pen kok mahal-mahal nak cede comel dobik kita. Ha ya lah kesungguhan dah tu. Tapi kita tu besar lagi.
Halus sakit mata besar saya tak baca. Tengok dalam kitab pedomek apa nama ni, dalam pelita penutup taklim muta'alling. Tulisan kita hak kecil ni pun dia akan jadi fitnah di atas kita sesok-sesok. Dia tu orang sakit mata. Allah siapa dia lah tulis begini, kita dah tulis kecil. Ni kitab pun kecil dah, ha, kena besar, kena besar gitu. Nah tu ada naskah asal dah ni. Ada naskah asal dah hang beli. 4-5 ya yang terasanya. Tak ada ambil duit, ada demo wakaf ada duit tu. Untuk beli kitab dah. Oh ya, ya. Ha, oh ya, ya. Apa usah pergi beli satu. Tak nampak sungguh di demo lah. Usah tak ada duit, tak ada dak demo duit kau usah nak duit kau saya nak beli kitab. Ha, nampak sungguh sikit. Apa? Ni kalau beli tak ada minta. Hilang pula. Mana? Oh, hilang pula. Siapa dia ambil? Eh, tak boleh lagi. Kita saya ni tak boleh lagi. Kita ha hilang pula. Ada sungguh. Engkau nama apa tak tulis di kitab? Nama kitab kita tak tulis nama di kitab. Boleh teh hang nak ambil eh. Bapa tulis nama di kitab. Kita tak ada rasa dengan dia. Eh, orang Tino kalau kita menikah dia, kita cuk di Facebook tulis nak pula. Mary. Ah, nak. No. Menikah bertunai dah dengan si anu, anak si anu. Apa? Takut orang kosek orang Tino kita ni. Ah, pandai pula nak tanda orang Tino demonya. Kau kita tu. Kita biar orang ambil pada kita kata tak nampak lagi. Mudah ya, muka bagi boleh dakwa belaka. Tulislah nama, tulis nama baru tak ambil apa semua. Aneh, kita biar besar lagi. Dan menolak ia akhirnya jahat sedekah ni. Boleh menolak ke benda-benda buruk seharian kita. Sebab tu kena sedekah. Nih masuk tabur masjid, sepesing tak benda. Ada duit kita sepesing tak benda. Ada duit patut nasib sebukuh ke dapat li. Patut dengan mi lebih. Tak ada duit, ada duit. Sekeh baru jadi ada duit. Dan menarik ia sedekah tu akan sihat badan. Kau tengok, badan kita dia sihat sebab kita sedekah. Eh, demo ni bersenai pun duk-duk baca kitab ya. Tapi napa alhamdulillah demo tak ada penyakit ni. Ho, apa? Sedekah lah. You pun susah sedekah. Kita letak kita duduk susah begitu lagi mana? Tak apa demo, susah demo tak makan bukan kita. Ha tu masalah. Ha tu di email tu cara mana? La yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li akhihi. Nabi SAW sebut. Yalah dah tu. Email tu tak berapa tu. Boleh biar orang sakit. Boleh biar orang miskin. Boleh biar orang tak makan. Oh tak boleh lah bi. Ni. Kita tengok orang-orang tua kat Allah sihat. Pakcik sihat. Tak yuh sihat. Ha, sukalah tengok orang tua ni weh. Ha, tak sebab dia tu orang tu yang kasih orang tua ni. Ha, sebab itulah bila nak sembahyang solat istisqa minta hujan, jadi antara hak kita kena mari sekali siapa dia? Kanak-kanak, binatang-binatang, lembu kubat, orang tua, orang sakit. Tuhan kasih mereka ni. Sebab mereka turun lagi hujan ya. Dan setengah aneh ingat dan barakah bagi harta. Ha, jangan kedekut sangatlah weh. Jadi orang pondok kalau kedekut gak tak payah panggil pondok lah weh. Malu kok ge kita ngaji agama, orang tak ngaji agama kedekut bahasa dia tak kenal dunia ni gapo. Kita dengar kenal dah dunia ni gapo ke? Okay? Ha, ad-dunya tanda. Aqallu minal qalili. Wa asyikuha azallu minazalili. Dunia hok sedikit daripada sedikit. Tak ada dah dunia paling sedikitnya. Wa asyikuha de orang asyik dengan dunia. Azallu minazalili, lebih hina daripada orang hina. Ah, itulah dunia weh, nak kenal dunia. Orang asyik dengan dunia lebih hina daripada makhluk hina. Nak banding anjing kurak, orang asyik dengan dunia lebih hina daripada anjing kurak. Ah, dia tertipu dengan dunia. Dia gamuk dunia tu dia masuk dalam kubur. Pensa dia 20 batang yang amat boleh buat masuk dalam kubur kali.
Banyaklah biasa dia punya. Dan setengah daripada yang bertangguh itu bahawasanya memadam ia sedekah akan kejahatan dosa, seperti memadam air akan api. Ini sebuah bersangat memadam ke de cepatnya. Dan adalah ia sedekah teduh atas kepala, dia memberi penunduh bagi dia. Empunya sedekah pada hari kiamat. Jangan kedeku. Dan menutupi daripada azab dengan sedekahlah, jadi tertutup azab kita esok hingga kepada lain daripada demikian itu lagi daripada segala manfaat-manfaatnya. Qalan musannif faslun, dan atas engkau dengan membanyakkan daripada segala amalan kebajikan, lebih lagi pada bulan Ramadan. Nak dekat dah kita dengan bulan Ramadan yang boleh pak ni, nak Ramadan dah ni. Sebab tu orang dulu Rejak Syakban tu poso. Rejak Syakban Ramadan poso. Temalah Ramadan pun kena wajib ya poso. Kata wajib tak poso juga kali. Poeta ni ni. Hari dulu sekali tu Rejak Syakban. Orang ni tak jumpa dalih lagi Rejak Syakban apa nak poso. Tak jumpa dalih jahilnya orang ni ni. Kata mari mana dalih Rejak Syakban nak poso. Ramadan tahulah, mujur tahu juga dalih kata Ramadan ni wajib poso. Kata aku Ramadan pun tak jumpa dalih benar-benar. Nak panggil ustaz, ustaz kok mana? Rejak Syakban dah tahu dalih mana poso. Apa dah? ngaji hadis kok mano jolo kau mengaji ni weh, kau pergi tidur. Takut pergi tidur ya sana waktu gak balik dengan segunung ijazah kata ustaz tu. Batu kalau kita ni tak reti tu orang dulu jolah muda tak napa sangat kita tak reti. Kita ni tak reti nak tu orang dulu pedak, oh napa lah kita tak reti weh. Ni kalau ada usah-usah lagi ni kata tak ada dalih Rejak Syakban ni, mari setuju pun kita ni. Kita nak sekeh dulu baru kita pergi dalih. Nak sekeh dulu dah sebab tak reti. Gitu ni. Alah-alah. Apalah jadi gitu habis. Dan atas engkau dengan membanyakkan daripada segala amalan. Patut nak pasal suruh panggil ustaz, nak suruh panggil doktor, tok guru. Tok guru nak panggil. Dalih Rejak Syakban tahu mana. Nak suruh panggil tok guru. Gagu boleh lah weh. Oh, tu basic tu. Lebih lagi pada bulan Ramadan. Kena banyak buat baik bulan Ramadan. Jadi sebelum Ramadan tu kena siap dah lah. Ibarat kata kita nak masuk Jumaat pukul 1. Sebelum pukul 1 kita dah siap dah. Tidak kata pukul 1 baru siap. Mana nak pergi Jumaat lagi? Mana baru nak mandi lagi? Jadi maksudnya kita siap awal dah lah. Nampak? Kita siap awal dah. Belum masuk Ramadan tu, Rejak Syakban tu, kita prepare dah dengan amal-amal. Kita berlatih dah. Wa'amu'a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 
terus lagi ke pesel pula. Tak ada habis Ramadan lah. Pesel ni tak ada habis Ramadan. Muka buyuk. Warming up dulu rejak Syakban ni. Ni nak masuk bulan 2, bulan 3, bulan 4 tu puasa dah kita ni. Buat warming up sikit lah. Gaji-gaji baca Quran ko, kalau malah nak puasa gaji-gaji dengan Quran, gaji-gaji dengan mana-mana ibadat lah. Maka bahawasa pahala yang sunat padanya pada bulan Ramadhan menyamai pahala fardu pada yang lain daripada nyonya Ramadhan. Naik pada Ramadhan saat itu hak fardu supo dengan hak kita sunat bulan Ramadhan supo pahala fardu dah bulan lain. Ni dia panggil kelebihan bulan Ramadhan. Dan juga bahwasanya dapat pada bulan Ramadhan ini terdapat nih
dan bahawasanya terdapat pada bulan Ramadan terdapat bayarnya daripada taisir. Taisir tu ni mudah beramal dan nasyab, yakni rajin ni. Taisir dan nasyab, ya ni lah. Ya ulama-ulama kita ni kadang-kadang duk baca kitab jawi molek-molek wak mari wak amat. Apa-apa nak suruh kita berjinak dengan kitab Arab lah, nak jinak dengan bahasa Arab, yuk mari istilah-istilah Arab tu. Padahal boleh ya musannih rahimah ta'ala nak datang ke Melayu seteri, tapi wak mari celah-celah nak suruh kita ni berjinak sikit. Terdapat pada bulan Ramadan daripada mudah beramal dan nasyak rajin pada segala amal kebajikan. Barang yang ini akan barang yang tiada dapat seumpamanya seumpama bulan Ramadan. Bulan lain susah kita nak beramal. Bulan Ramadan ni orang lain pun puasa juga. Bulan puasa, orang lain pun puasa juga. Kalau bulan lain kita nak puasa, orang lain tak puasa. Oh sedap, tengok dia mau minum tebing, minum beng, oh telio. Bulan puasa tak boleh dah. Kita lapar, dia mau lapar, dia mau masak muka, kita pun masak muka. Layu ya, dulu pak je. Ce puasa tu. Kenapa segar-segar tu bimbing sangat. Takut kita leh air di tandah kok. Tiada dapat seumpamanya bulan Ramadan dan tidak hampir daripada nyonya bulan Ramadan pada yang lainnya lain pada bulan Ramadan daripada segala bulan. Dan demikian itu demikian mana demikian kata bahawa terdapat pada bulan Ramadan situ dah. Nampak tak? Dua bagi atas dia tu. Dan demikian itu demikian daripada kata bahawasanya terdapat pada bulan Ramadhan daripada taisir nasyak tadi. Dan demikian itu kerana bahawasa nafsun yang segan daripada kebajikan itu dipenjara ke dia nafsu. Nafsu yang segan ni malah ni. Ya, ada segian dengan mana madu ni, segian ni malah. Kerana bapa kata lain daripada bulan lain ni kerana nafsu yang segar hok malah daripada beramal kebajikan itu dipenjara ke dia nafsu malah tu dengan lapar. Dia kita leni ni jadi tidur nyenyuk malah nak mengaji, orang suruh tanda tak saya nak tanda. Tak. Bapa tu dia kenyang. Dia kenyal dekat, jadi nak tidur, nak lali, nak macam-macam lah. Dia kenyal ni lah mari nafsu-nafsu yang lain tu. Bila lapar, dia tak boleh lah. Dia tak tugi, tak gi, nak buat benda-benda jahat tu, dia tak berjalan molek. Dia berjalan molek ni, tiko makan kenyal molek. Sebab saluran darah kita ni kan, duduk mengalirnya setel berapa semua. Dan dahaga. Sebab tu dia dipenjara. Cuba orang dalam penjara tak boleh nak makan, tak nak minum. Hati. Dan syaitan tak tahu lah penjara sini lagu mana ya, takut makan lebih pada kita, tak tahulah. Tapi dengan maksud penjara ni tepat orang panggil nak mengkekalkan nafsu. Itu maksud sebenarnya penjara ni. Jadi kalau susah nak makan, susah nak minum ataupun makan biasa saja, nama lagi penjara. Gak kita pun itu sama lah penjara bagi nafsu. Ya tak boleh nak mewah-mewah sangat. Ni, tak boleh nak makan sedap. Tung jadi tok guru dulu nak makan sedap ah. Nah. Kalau kita nak belajar ni gak tak payah nak makan sedap sangatlah. Tu ada Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Sultan Awliya dikisahkan ada orang mari atas anak dia nak suruh jadi pesyekh ajar didik anak hamba ni syekh. Syekh Qadir Sultan Awliya tadi kata tak apa tak dia. Mak dia pun mari tengok anak dia kuruh kering, makanan tak ada depan anak. Mari tempat syekh penuh makanan mewah-mewah depan syekh. Dia kata syekh, aku mari atas anak hamba sihat molek, tiba-tiba mari duk tengok kuruh. Sedekat depan syekh ni banyak makanan yang sedap.
Kenapa Syekh? Maka kata Syekh, anakmu tu akan duduk keadaan begitulah selagi mana dia sebelum sampai pada martabat seperti mana aku. Ya, pandangi hakikat lah tu weh. Mana? Belum siapa pada kedudukan Syekh Abdul Qadir Jilani. Oh, nafsu tu di bawah dia. Ada makan yang mewah-mewah, bukan makan ke dia. Orang awak mari lah. Nah, jadi kata Syekh Abdul Qadir Jilani, dia kata anakmu tu duduk keadaan begitulah kena belajar betul-betul lah. Orang panggil tasawuf hakikat ni. Dia bukan kata tasawuf hakikat saja. Dok, kita orang kaji syariat pun tak boleh nak bermewah dengan nafsu kita. Makan sedap supaya orang duduk hotel. Mana boleh? Kita depan tu. Nih, masa dia lah kalau makan 2-3 kali. Laut pun kalah dah orang dulunya makan ayam. Ayam, ikan. Patut telur. Telur sebutir tu pula 4 kau pula 3 kau pada sehari hak tu ya. Sebutir, seorang-seorang telur ya pada. Orang dulu mengaji pondok gitu, babak-babak dia cerita. Kita gitu, mana mudah-mudah kan. Nenek, ha, ikan pun kau berapa yang masak sendiri. Telur gitu ya, dia gitu ya. Jauh tu lagi ni, sepondan ini. Okay, sedap-sedap. Ha, apa tak boleh tadi tadi. We market tu we orang panggil sekadar sahaja. Beli nah pula. Tak cukup dengan hak di dia, beli nah pula. Apa usah. Bahasa dia lapar ni, jaga-jaga tak apalah bukan sok mo. Apa? Ni. Oh, pas Zuhur nak makan pula. Zuhur makan. Oh, pas Zuhur makan. Tak pasal dia lah, tunggulah sebentar. Muka pagi tu makan dah sikit. Orang patut belajar pondok puasa baru jadi wali. Ana tak wali, tengok tak wali. Tanya dia puasa dia hari kau buat tu. Dan dahaga dan syaitan jadi nak kekalkan nafsu tu kena buat gitu. Dan syaitan yang menegah akal kebajikan itu dibelenggu akal dia, akal setan dengan sebab kita puasa. Tak kuat dia nak kuasai kita. Ya kuat dia kuasai kita, kita sedap duduk lah ni nak berapa boleh berlaku. Dan segala pintu neraka itu duka dikuci akan dia. Dikuci akan dia pintu neraka tak buka. Kerana kemuliaan Ramadan. Dan apa tu pintu syurga itu dibuka akan dia seluas-luasnya lah. Dan yang menyeru itu seru ia-ia yang menyeru pada tiap-tiap malam dengan perintahan daripada Allah Ta'ala. Hei yang menuntut kebajikan. Hei orang nak kebaikan, hadir olehmu halumma. Dan hei yang menuntut pada kejahatan, berhenti olehmu. Itu ada yang menyeru dengan perintah daripada Allah. Serulah bulan Ramadan. Hok mana nak kebajikan, mari. Hok mana nak orang panggil kejahatan, berhenti. Bolehlah ni Ramadan. Dan sayugia bahawa tiada engkau kerja kepada ini bulan yang mulia akan yang lain daripada amal akhirat. Tekung dengan amal akhirat lah. Bolehlah ada segabut benda lainnya. Bulan lain banyak dah kita tak segabut. Ni bulan Ramadan pun nak segabut. Ni hari Jumaat pun nak segabut dengan benda-benda lain. Jadi kita fokus pada akhirat lah. Hari Jumaat, bulan Ramadan. Dan tiada engkau masuk pada suatu daripada segala amal dunia melainkan jika ada ia-ia suatu tu bersangate hajat. Oh, perlu sangat supaya kita nak cari nafkah. Memang kalau tak cari nafkah tugas tak boleh nak makan anak bini. Ha, tak apalah, kijalah bulan Ramadan saat ni. Ha, tapi kalau kata ada dah orang panggil untuk makan minum anak isteri kita, ha, sepatut kita fokus dengan ibadah lah, berhentilah sebentar. Nih. Ha, setengah orang juga dia lomba ke bulan Ramadan lah nak cari nafkah tu. Ha, kalau hak tak ada nafkah tak apalah carilah kita kata. Kalau kata nafkah ni banyak dah duit dalam bank puluh-puluh ribu dah kita kata. Bo'oklah mata bulan Ramadan. Wi lepas kau orang dulu kau. Biar kau orang dulu kau kijun dengan kita kau. Biar kita ni fokus ke akhirat. Dan jadikan olehmu akan kerja engkau dengan pekerjaan kehidupan pada lain daripada bulan Ramadan akan wasilah perantara saja.
Ni bukan tujuan dan sebab kepada kosong bagi ibadah. Dan tuntutkan olehmu akan 10 yang akhir daripadanya Ramadan dengan lebih berhadap atas Allah Ta'ala dan lazim ke ibadah. Dan jika makan akan dikau bahawa tiada engkau keluar. Dan jika mungkin ni mungkin tu, dan jika boleh, mungkin ini jika boleh, bahawa akan dikau bahawa tiada engkau keluar daripada mahdi pada ini 10 akhir Ramadan. Hakiki baginda sallallahu alaihi wasallam 10 akhir Ramadan iktikaf atas masjid. Oh, kita 10 akhir Ramadan agak serabut gi wakah cek yihnyo. Gi mall-mallnya bapa nak cari baju raya lah, nak cari kuih raya lah, nak cari nasi raya lah, raya. Cari awal lah, banyak dah dia buat lah ni. Awal-awal Ramadan tu cari siap dah dengan bagi-bagi kadang raya tak salah, mungkin nak sambung hak tu. Cuma yang duduk serabut dengan hak tu pada 10 akhir Ramadan, rugilah kita. Sebab 10 akhir Ramadan telah peluang besar kata nak dapat Lailatul Qadar. Melainkan kepada barang yang tak dapat tiada daripada nyonya barang, kamu kena cara juga. Tak apalah kalau begitu gak, sebolehnya jangan. Maka buat olehmu, yakni akan dia akhir perkara yang tak dapat tidak saat ni. Dan atas engkau dengan sembahyang terawih pada tiap-tiap malam daripada bulan Ramadan. Sidulah. Nampak penat ni. Wak ngaji berapa tinggi tak dari ni belakang buat kita ni. Berapa tinggi tak dah nak ngaji? 5 butir. Yalah kak, tak haru ngaji berapa butir tak haru. Apalah penat kalau buat ngaji tak apa. Penat kalau kata aduk saja main tu buginah duk-duk masa peluang emas kita. Wallahu a'lam sallallahu rabbuna ala nuril mubin ahmadan mustafa sayyidil mursalin sallallahu rabbuna lan nuril mubin ahmadal mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbi ajmain. Allahumma fa'na ma 'allamtana, rabbana zidna ilma, Allah faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil waj'alna min ibadikal mukhlishin waj'alna min awliyaika salihin. Rabbana fil lana dhunubana wa li walidayna warhamna kama rabbayana shaghira. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna muttaqina imama. Allahumma a'inna 'ala dhikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma tahhir qulubana minan nifaq wa a'malana min riya wa alsinatana min al-kadhib wa ayunana min al-khiyanah fa innaka ta'lamu kha'inata a'yun wa ma tukhfi sudur. Rabbana atina fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna minkum.